Assalamualaikum, saya pengusaha cili di Hulu Langat Sungai Lui, Batu 23. Saya di bawah Persatuan Fertigasi Hijau, PPK Kuala Langat. Saya memulakan projek pertanian ini tak lama, baru 2 tahun. Masa itu umur saya 40, saya hijrah. Dan sekarang ini ada plot kedua saya. Ini kali kedua lah, ini agak besar sikit lah saya punya plot lah, cabaran saya lah ni. Ini dalam 44,000 pokok lah. Saya masuk industri cili ni sebabnya first kali market. Bila market tu saya dah lock, market ni kami PPK Kuala Langat. Dia yang akan ambil semua hasil-hasil petani ni untuk dijual. Saya ni designer. Bila saya masuk pertanian, pertanian ni saya ingat mudah je. Ambil benih, campak, siram, hidup. Tak. Dia ada unsur-unsur yang kita patut tahulah. Then barulah dia punya pokok tu cantik dan bagi hasil yang alhamdulillah, insyaAllah yang baru-baru ni saya try lumayan. First kali yang penting bila nak start pertanian lah, pertanian moden orang panggil ni, fertigasi lah, kita tak pakai cangkul kan, pakai swiss je. Okay, kita kena pergi kursus dulu. Bila pergi kursus tu kita kena tengok mentor. Siapa yang you punya mentor? Mentor siapa? Pastikan mentor you memang yang dah berjaya dan sustain. Ikut 100% ikut dia sebab dia dah lalui benda-benda yang sukar. Then the second thing is market. Market ni kena lock dulu lah. Bila market tak ada, kadang-kadang bila you kata you nak buat, contoh you rasa you suka makan bendeh, you nampak bendeh. You rasa orang semua suka makan bendeh tapi market tak ada. So bila bendeh tu busuk macam tu je lah. So no point lah you buat kan. Macam cili ni, PPK Kuala Langat, saya tekankan PPK Kuala Langat. Saya orang ni yang banyak membantu saya lah. Yang ketiga ni disiplin lah, disiplin. You kena ikut masa, time meracun, you kena meracun. Orang tengok kebun orang cantik, wah very nice, then you nak buat. Kan? Tapi you tak tahu macam mana dia boleh buat cili tu secantik itu kebun dia. Dia punya effort dia bagi macam mana. Bila pertanian, you punya pokok, you kena tengok. Kena berjumpa petani-petani lain. Kena rapat, kena pergi kebun-kebun kawan-kawan lain, tengok macam mana dia manage kebun dia, ambil nasihat, lawat. Dan alhamdulillah saya ada jumpa seorang guru saya lah, guru selepas Hashim lah. Hashim tu guru pertama saya. Guru kedua saya ni Nazri. Nazri, very much thank you Nazri. Alhamdulillah dia dah tunjukkan saya ada beberapa formula-formula baru lah. So anak-anak muda kat luar sana tu, saya pesan kalau yang boleh cubalah jadi petani. Sebab kita, pada saya ni, makanan ni kita, orang kita yang patut usahakan. Orang muda ni, come on, kita hijrah terus. Saya kita hijrah. Seronok pertanian ni, seronok. Percayalah, cakap-cakap bang, seronok. Terima kasih AMIS TV.